Okey, bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah Okey, bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah video ulang kaji untuk bab 5 enzim. Dalam video ini kita akan membincangkan soalan sumatif 5. Sebelum itu kita buat sedikit revision uh, bab 5 ni enzim ni mengenai apa? So apakah itu enzim? Enzim ni sebenarnya adalah pemangkin biologi yang boleh mempercepatkan tindak balas biokimia. Ini nombor satu. Kemudian satu lagi ciri enzim. Enzim ni dia bertindak pantas. Okey sebab dia mempercepatkan so enzim ni bertindak pantas kedua dan satu lagi enzim ni diperlukan dalam kuantiti yang sedikit sahaja dan boleh diguna semula. Okey ni yang ketiga. Keempat enzim kekal tidak berubah dan tidak boleh dimusnahkan selepas tindak balas. Okey. Kemudian kelima tindakan enzim ni adalah spesifik. Kenapa? Kerana enzim mempunyai tapak aktif. Dan satu lagi, alright, yang keenam sifat enzim ini ia adalah berbalik. Maksudnya macam ni. Okey, kalau yang ini, kalaulah kita tengok daripada sini. Tadi kita kata satu ciri enzim adalah spesifik. Katakanlah ini enzim ni, ini adalah maltase. Okey, maltase substrate, okey. Yang uh, untuk enzim maltase adalah maltosa. Hanya maltosa. Kenapa? Sebab satu ciri enzim dia adalah spesifik. Kemudian, maltosa substrate ini akan bergabung dengan enzim membentuk kompleks enzim substrat. Kemudian selepas tindak balas, maltosa ini, maltosa akan berubah menjadi glukosa. Glukosa adalah produk glukosa. Tetapi enzim ni ditetap maltosa so mal maltase. Senang kata selepas tindak balas, maltase tidak berubah. Dan maltis ini boleh digunakan semula dan satu lagi daripada glukosa ni kita boleh combinekan balik glukosa menjadi maltosa sebab tu satu sifatnya daripada gambar rajah ini sifatnya ia adalah berbalik spesifik dan tidak berubah berdasarkan gambar rajah okey apakah sifat-sifat enzim yang lain so sifat-sifat enzim yang lain okey dia boleh dicepatkan lagi. So enzim ni okey memerlukan ko untuk bertindak lebih berkesan. Contoh ko-faktor adalah vitamin B dan juga ion magnesium. Senang kata ini enzim. Apabila kita letak ko-faktor, ni akan me, memastikan enzim ni dapat bertindak balas dengan lagi efisien, lagi berkesan tetapi cofactor cofactor ni senang kata baik tetapi kalau perencat perencat ni macam berlawanan dia macam musuh pula perencat ni apabila enzim ni kena perencat katakanlah perencat contohnya seperti plumbum dan mercury perencat ini akan menyebabkan enzim ini diperlahankan atau dihentikan so cofactor boleh uh, menyebabkan enzim ni lebih berkesan okey tetapi kalau lah perencat dia boleh menyebabkan aktiviti enzim itu perlahan atau dihentikan. Okey, ini tadi kita dah kata so mekanisma ini kita kenali dia sebagai hipotesis mangga dan kunci. Okey. Nah, faktor-faktor yang mempengaruhi uh, tindak balas enzim. Faktor-faktor yang mempengaruhi tindak balas enzim kita ada empat. Pertama adalah suhu. Kedua kita ada pH ketiga ada kepekatan enzim keempat adalah substrate so daripada gambar ni, daripada graf ni okay kalaulah kita perasan pH kebanyakan enzim bertindak balas pada pH neutral iaitu 7 tetapi ada enzim yang boleh bertindak balas pada pH alkali, beralkali sedikit iaitu adalah trypsin, Manakala kalau pepsin dia boleh bertindak balas dengan efisien dalam pH yang berasid. Ah, so biasanya yang ini pepsin ni kita boleh jumpa kat mana? Ini kita boleh jumpa dekat perut. Tripsin kita boleh jumpa kat mana? Tripsin ni dekat dua, dua, dua. Then, okay. Alright. So, katakanlah untuk suhu pula. Jika kita tengok daripada sini. Okay, enzim ni. Kalaulah suhu tu rendah. Okay, tindak balasnya adalah perlahan. Jika suhu total lalu tinggi, dia akan menyebabkan okey, enzim tu ter mengalami ternyah asli. Ternyah asli tu maksudnya uh, struktur enzim tu boleh berubah. So macam mana enzim ni boleh bertindak balas dengan efisien? Enzim boleh bertindak balas dengan efisien daripada sini kita tengok adalah pada suhu 37 seperti suhu badan manusia. Okey. So di sini kita kata ini suhu optimum. Yang ini suhu, optimum, tindak balas adalah maksimum. Okey, jika kita tengok dekat sini, ini kita merujuk kepada yang ini adalah tahap maksimum. Tahap maksimum, dia dah jadi malah. Sini maksimum, ini dah jadi malah. Kalau awak nampak kat sini, sorry. Ini, ini kita kata dia sebagai malah. Kenapa malah? Um, ada faktor penghad yang menghalang daripada tindak balas itu menjadi lebih tinggi so dalam kes ni jika di sini adalah kepekatan substrate so faktor penghadnya di sini adalah kepekatan enzim so sini faktor penghad faktor penghad adalah kepekatan enzim. Jika di sini pula, kalau kita tengok kat sini, kepekatan enzim makin bertambah. Tapi sampai sampai satu tahap, ini tahap maksimum. Di sini ada faktor penghad. So, faktor penghadnya di sini pula, faktor penghad adalah ke perkataan substrate. Okay, So, kemudian kita teruskan. Apakah kegunaan enzim? Banyak kegunaan enzim dah uh, kepada kita. So, antara dia antara dia saya ambil sikit je, saya ambil sikit je. Antaranya, okay, dalam bidang apa? Tengok kat sini dalam bidang kertas, bidang uh, bahan api, detergen. Biasanya dalam uh, kita nak basuh baju, nak menghilangkan kekotoran, dalam detergen tu sebenarnya ada enzim jika kekotoran tu daripada Uh, sumber protein. Okey, untuk menghilangkan kekotoran itu adalah disebabkan oleh protein. Kalau kekotoran itu daripada kanji, okey, untuk menghilangkan kekotoran itu uh, enzim yang terlibat adalah amilase. Jika kekotoran itu daripada lemak dan berminyak, enzim yang terlibat adalah amilase. Kemudian kita tengok dekat sini. Okey, ini adalah yang paling famous selalu. Okey, untuk melembut daging. Okey, macam mana kita nak melemaskan daging tu lebih cepat masak? Kita letak enzim. So biasanya ada Uh, enzim yang kita gunakan Adalah enzim protis Papin ni adalah sejenis protis tu Tapi kita boleh perolehi daripada Betik Kalau bromelain ni Kita dapat daripada mana Ini adalah daripada nanas Okay Right So Ini ni kau boleh baca sendiri Right So kita terus buat latihan Okay Now Okay Uh, sesetengah tukang masak. Okey, kita tengok soalan pertama untuk praktis uh, sumatif yang pertama. Sesetengah tukang masak kadang-kadang membalut daging dengan daun betik. Dan daging uh, tersebut diperap selama 5 jam sebelum dimasak. Okey, apakah tujuan? Uh, dalam betik tadi ada apa? Dalam betik ada enzim Papin. Okay, so enzim ni apa ke, uh, fungsi dia? Enzim papin ataupun nama lainnya kita kenali dia sebagai pro Tis. Alright. So, jawapan dia. Uh, kenapa? Apakah tujuan untuk membalutnya? Kerana dalam beti ada enzim papin. Enzim papin ini boleh melembutkan melembutkan daging. Alright. Okay. Now, soalan nombor dua. Soalan nombor dua adalah mengapakah apple yang telah didihkan didih selepas dikupas tidak bertukar menjadi warna perang. So, bayangkan dalam apple ni ada enzim. Enzim dia sangat sensitif pada suhu. So awak tengok kat sini. Kalaulah suhu 37, ini adalah dia boleh bertindak balas dengan aktif. Jika sejuk, dia tidak bertindak balas. Jika terlampau panas, enzim akan mengalami ternyah asli. Maksudnya enzim tu enzim tu mati. So katakanlah kalau kita didihkan, didihkan kat mana? Didihkan adalah di sini. Di Didihkan So kenapa dia tidak bertukar perang Sebab perang ni merujuk Ada tindak balas Tapi sekarang kita didihkan Bila kita didihkan maksudnya Tiada tindak balas Enzim tu telah mengalami ternyah asli Sebab suhu Terlalu tinggi Right So jawapan dia kat sini kan Okay So apple mengandungi sejenis enzim Okey yang dapat menukarkan tisu apple menjadi perang selepas dikupas. Okey, jika apple dididihkan, enzim akan ternyah asli. So maksudnya uh, apple tidak bertukar menjadi warna perang sebab tiada tindak balas berlaku. Tiada tindak balas enzim berlaku sebab enzim tu dah mati kan? Tiada tindak balas enzim berlaku. Okey, so kita teruskan soalan seterusnya. Okey, soalan nombor tiga. Enzim digunakan dalam industri dalam kehidupan harian. Okey. Now, terangkan penggunaan enzim untuk mengekstrak agar-agar daripada rumpai laut. Okey, agar-agar daripada rumpai laut. So, kita menggunakan enzim apa ni? So, kalaulah daripada sini. Agar-agar. Hmm, saya tak jumpa. Maafkan saya. Okay, so dekat sini adalah enzim selulis. So, enzim selulis ni digunakan untuk apa? Menguraikan dinding sel rumpai air dan menghasilkan agar-agar yang terkandung dalamnya. So, maksudnya ini yang masa kita buat agar-agar yang tali panjang-panjang. Kan, kalau dia warna putih jernih kan? So, macam mana dia jadi warna putih jernih? Asalnya warna hijau. So, macam mana boleh jadi putih jernih disebabkan oleh enzim selulis. Enzim selulis ni boleh menguraikan dinding sel Dinding serum Pai Laut Okay Now soalan seterusnya Okay Right Soalan seterusnya Nyatakan satu kegunaan lipis ha, Gunaan lipis ni ada banyak Tapi dia kata kat sini Kegunaan lipis dalam industri makanan So kegunaan lipis dalam industri makanan Kita tengok kat sini Adalah untuk melembutkan daging kan ha, Satu adalah untuk melembutkan daging Eh bukan, adalah untuk industri tenusu. So lipis digunakan untuk menggalakkan pematangan keju kulapuk biru. Okey, right. So jawapannya uh, untuk pembuatan keju. Right. So kita teruskan soalan nombor empat. Nyatakan dua ciri enzim. Dua, uh, ciri enzim yang kita belajar tadi, yang kita dah discuss tadi, ada lebih kurang lapan atau tujuh. Tapi soalan ni nak berapa? nak dua sahaja. So, dua, okay, dia adalah spesifik kerana ada tapak aktif. Katakanlah substrate tu adalah maltosa, nama enzim adalah maltase. Dan satu lagi, dia tidak berubah selepas tindak uh, tidak tidak berubah selepas tindak balas dan enzim adalah tindakannya adalah berbalik. Okey. Nah, soalan B. Mengapakah menjelaskan mengapakah hanya substrate tertentu dapat bergabung? Ini disebabkan di enzim mempunyai tapak aktif. So, disebabkan ada tapak aktif, hanya molekul yang mempunyai bentuk yang sepadan dengan molekul enzim yang membolehkan pergabungan berlaku. Ini disebabkan enzim tu ada uh, sifatnya satu, dia adalah spesifik. Kan? Spesifik. Kenapa dia spesifik? Sebab ada tapak aktif. Right. So oleh itu molekul lain tidak boleh bergabung dengan enzim. Ini adalah dalam konsep yang ini tau. Dalam konsep mangga dan kunci. So ini kita panggil dia sebagai tapak aktif. So disebabkan tapak aktif ni, tapak aktif sifat enzim satu adalah spesifik. Kemudian ini contoh, ini maltosa. Katakanlah ini pula ini adalah lipid. Lipid ni tak boleh bergabung dengan tapak aktif sebab dia tak sama, tak boleh fit tapi maltosa boleh. So ini yang kita panggil dia sebagai specific. Okey, so kita teruskan. Right. Soalan seterusnya, apakah hipotesis yang boleh digunakan untuk menjelaskan mekanisme tindakan ya, ya mekanisme tindakan enzim. Dalam hipotesis ini apakah yang mewakili struktur enzim dan juga struktur substrate. Okey. So, apakah ciri dia? So, kalau dia kata kat sini adalah kita tengok daripada ni lah dia punya gambar. Okey, gambar dia di sini. Kalau lah kita tengok tu ni. Dalam buku teks awak sebenarnya ada ni. So, pertama, kalau lah soalan tu tanya. Tadi lagi sekali soalan tu dia tanya adalah dia punya teori. So, teorinya di sini adalah satu hipotesisnya apa? Hipotesisnya adalah mangga dan kunci daripada sini apakah hipotesis uh, apa uh, yang mewakili struktur enzim dan juga struktur substrate. So kita tengok daripada kat sini enzim diwakili oleh mangga. Enzim ni ini adalah mangga. Substrate ni sebenarnya mewakili kunci. Ini macam mangga rumah awak lah kunci. So substrate tu adalah kunci. Kemudian enzim tu adalah mangga, typo. Okey, daripada gambar ini kita nak cakap apakah sifat dia? Sifat dia satu dia adalah spesifik. Kenapa? Sebab dia ada tapak aktif. Macam saya kata kalau substrate tu maltosa, maltosa ni boleh bergabung dengan maltase. Okey. Right. So kita teruskan. Ini kan ni adalah mangga dan kunci enzim diwakili oleh mangga, substrat diwakili oleh kunci. Tindakannya adalah spesifik kerana ada tapak aktif. Okey, hanya satu jenis enzim boleh bertindak balas dengan substrat. Saya bagi contoh, kalau enzim tu adalah maltase, substrat tu kita kenali sebagai substrat dikenali sebagai maltosa. Hasil tindak balas maltosa ni nanti akan berubah menjadi glukosa. So glukosa ni adalah hasil. Okey. So soalan nombor 5. Sekiranya anda merupakan uh, seorang pengusaha makanan, cadangkan satu enzim yang boleh digunakan dalam memproses daging dan ikan. So enzim yang kita boleh gunakan adalah enzim protease. Kenapa enzim protease kalaulah daging Okey dia dapat melunbutkan daging. Kalau untuk ikan, enzim protease ni digunakan untuk mengasingkan isi ikan dan juga kulit ikan. Okey, bincangkan bagaimana sifat enzim mempengaruhi tindak balasnya. Okey, ni ada banyak kan. So enzim ni adalah pemangkin organik. Apakah yang dimasukkan sebagai pemangkin organik? Uh, pemangkin adalah satu bahan yang boleh mempercepatkan tindak balas. Kenapa organik? Organik sebab kita boleh jumpa enzim ni dalam organisma hidup. So, apakah ciri-ciri enzim yang mempengaruhi tindak balas? So, ciri-ciri dia, satu ciri-cirinya enzim sangat peka terhadap suhu. Macam saya kata, okay, jika suhu tu terlampau panas, terlampau tinggi, dia akan menyebabkan enzim tu ternyata asli. Dan enzim tu tindak balasnya adalah maksimum pada suhu optimum. So kalau awak nampak tinggi, sini kita panggil suhu optimum. Tindak balas maksimum. Hmm, okay. Right, jika suhu terlampau tinggi, enzim dia akan merosakkan suatu enzim. Okay. Alright. Kalau terlampau rendah, enzim menjadi kurang aktif. So kalau enzim tu suhu sini rendah, sini kita kata enzim kurang aktif. Okey, so kita teruskan. Okey, soalan nombor 6. Soalan nombor 6. Okey, enzim hadir dalam strain bakteria yang hidup di kawasan mata air panas yang boleh diekstrak untuk ditambah dalam serbuk pencuci makanan. Cadangkan mengapa enzim daripada bakteria ini sesuai digunakan dalam serbuk pencuci makanan. Satu, okey, katakanlah kita gunakan ni dalam Uh, dalam untuk cuci baju kan. Okay, so kenapa kita kena sesuai untuk serbuk pencuci makan, pencuci pakaian sebab biasanya kalau kita cuci baju, kita kontrol mana ada kita cuci baju tu kita pakai air panas kan. Biasanya kita adalah pakai temperature uh, suhu bilik. Alright, so mesin basuh mempunyai fungsi kawalan suhu tertentu. Maksudnya kat sini kita boleh naikkan sikit tapi kita naikkan antara 37. Uh, sebab tu kalau pergi dobi, kita boleh kontrol dia punya suhu kat situ. Tapi tak boleh suhu terlampau tinggi. Kenapa? Suhu yang terlalu tinggi akan menyebabkan enzim dalam serbuk pencuci tu ternyah asli. Kan ingat tak dia punya graf? Sini adalah suhu. Sini adalah kadar tindak balas. So, suhu yang nice kat sini, saya kata suam sikit iaitu 37C darjah Celsius antara 37 hingga 40. So ini kita kata 40 darjah Celsius ini kita kata sebagai suhu optimum tindak balas adalah maksimum maksimum. Okey, sekiranya enzim diekstrakkan daripada semua bakteria yang hidup di kawasan matahari panas, enzim daripada bakteria ini mampu bertahan pada suhu yang tinggi. Maksudnya dia, kalaulah kita pakai daripada bakteria air panas ni kan, sebab air panas ni dia dah biasa suhu tinggi. So katakanlah kalau kita kita basuh baju dekat suhu yang tinggi pun enzim tu tidak mengalami ternyah asli. Right. So kita teruskan. Ah, mengapakah keracunan sianida boleh menyebabkan kematian serta merta? Sebab sianida ni sebenarnya dia adalah perencat. Bila perencat dia akan menyebabkan enzim tu akan mati ternyata asli enzim kat mana enzim dalam respirasi sel so cyanida ni boleh bergabung dengan salah satu enzim dalam respirasi sel apakah itu respirasi sel respirasi sel adalah satu proses dalam badan kita untuk hasilkan tenaga So, bila enzim ni tidak dapat bertindak balas, okay, tiada tenaga. Bila tiada tenaga, akhirnya dia akan menyebabkan orang itu mati. Alright. So, cyanida ni boleh menyebabkan proses pengoksidaan glukosa terencat dan sel berhenti berespirasi. So, tiada tenaga terhasil. Okay. so kita teruskan. Okay. buah-buah yang segar boleh diproses untuk menghasilkan jus. Buah-buah Buah-buahan dihancurkan dan diperah sebelum jusnya diekstrakkan. Setelah tumbuhan punya dinding selulosa yang kuat tetapi sekiranya enzim yang mengandungi pektinis digunakan, banyak jus buah dapat diekstrakkan. Berdasarkan pengetahuan ini, cadangkan satu eksperimen makmal untuk memperolehi lebih banyak jus buah berbanding kaedah perah yang biasa. Okey, so pertama ini adalah eksperimen. Pertama kita sediakan uh, buah. So dalam eksperimen ni kita pakai buah apple. So buah apple ni first kita buat apa? Buah apple ni dikisar dengan hancur. Kemudian kuantiti apple tu kita bahagi sama banyak. So kita ada A, kita ada B. So A, B masukkan uh, sama banyak. Okay. Kemudian buah apple yang sudah dihancurkan dibiarkan 30 minit. So kita biarkan 30 minit. Okey. So bila kita biarkan 30 minit ni untuk apa? Okey, biarkan 30 minit pada suhu bilik bagi membolehkan perencat enzim wujud secara semula jadi. So bila 30 minit sebenarnya apple tu akan berubah warna. So awak akan nampak ni ni nanti lepas 30 minit dia akan jadi keruh. Okey. So dia akan bentuknya tidak aktif. Warna dia akan jadi keruh tau. Kemudian step yang ke ni 1 2 3 empat. Kemudian kita tambah air suling. So, step yang keempat, kita tengok kat sini 2 ml air suling. Sini kita tambah air suling. Sini kita tambah enzim. ok, sini 2 ml air suling, sini kita tambah 2 ml peptinase. ok peptinase. Okey. So lepas tu kita rendam dia selama 30 minit pada suhu 30 darjah Celsius. Kemudian hasil ni kita akan memperolehi bahawa didapati bahawa jus apple dalam bika B adalah lebih banyak berbanding BKA. A. Kemudian kita turas. Bila kita turas, banyak dekat sini yang hampas ni semua ni dapat ditukar menjadi jus. So bila kita turas, yang ini 20% lebih banyak jus daripada A kenapa sebab kat sini ada enzim peptinase so itu sahaja maaf atas segala salah dan silap